tubuh dan gagah melangkah segak melintasi batas waktu. Detesmen pertama dari gabungan Palapis Darat Universiti Kebangsaan Malaysia dan Universiti Malaya diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Nati bin Harbi. Saya ambil gambar dia. Detesmen kedua dari gabungan Palapis Darat Universiti Putra Malaysia dan Universiti Sains Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Muda Najwa Afika binti Nazmi. Detesmen ketiga dari gabungan Palapis Darat Universiti Teknologi Malaysia dan Universiti Utara Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Iqmal bin Husna. Detesmen keempat dari gabungan Palapis Darat Universiti Teknologi Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Syazami bin Ahmad Syahid. Detesmen kelima pula dari gabungan Palapis Darat Universiti Malaya, Universiti Sains Malaysia, Universiti Utara Malaysia, Universiti Malaysia Pahang dan Universiti Putra Malaysia yang diketuai oleh Pegawai Kadet Kanan Muhammad Zafir Hasani bin Hazrat. Detesmen keenam dari gabungan Palapis Laut Universiti Teknologi Mara, Universiti Malaysia Pahang dan Universiti Teknologi Malaysia diketuai oleh Pegawai Kadet Kanan Yuan Min Wei. Manakala detesmen ketujuh dari gabungan Palapis Udara Universiti Utara Malaysia, Universiti Sains Malaysia dan Universiti Teknologi Mara diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Azizi bin Tani. Detesmen kelapan dari gabungan Palapis Udara Universiti Malaysia Pahang, Universiti Malaysia Sabah dan Universiti Malaysia Sarawak diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Bashir Umar bin Bahran. Detesmen ke-9 dari gabungan Palapis Darat Universiti Malaysia Sabah, Universiti Malaysia Sarawak dan Universiti Konvensyen Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Moses Baden Masuk. Detesmen ke-10 dari gabungan Palapis Darat Universiti Pendidikan Sultan Idris dan Universiti Malaysia Perlis diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Nur Zairin Syafiqah binti Ishaq. Detesmen ke-11 dari gabungan Palapis Darat Universiti Malaysia Pahang, Universiti Sains Islam Malaysia dan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Muda Hairul Iskandar bin Hairul Nizam. Dari Palapis Darat Universiti Pertahanan Nasional Malaysia diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Amiruddin bin Muhammad Jamian.
gabungan ke-13 dari gabungan Palapes Laut, Universiti Malaysia Terengganu, Universiti Malaysia Kelantan, dan Universiti Malaysia Sabah yang diketuai oleh Pegawai Kadet Kanan Muhammad Nabihan bin Nurwandi. Detachment ke-14 dari gabungan Palapes Udara, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan Universiti Sultan Zainal Abidin diketuai oleh Pegawai Rendah Kanan Muhammad Muaz bin Abdul Qasim. Detachment ke-15 pula dari gabungan Palapes Udara yang diketuai oleh Pegawai Rendah Muda Muhammad Azhad bin Saiful Azkar. Dan akhir sekali, detachment ke-16 dari gabungan Palapes Darat, Laut dan Udara diketuai oleh Pegawai Rendah Muda Muhammad Syafiq bin Din. Thank you.
Tapi dah